Sebenarnya kalau kita nak tahu macam-macam jenis kedai game store yang cara sistem dia orang lain. Okay, firstly aku akan cerita dulu yang standard lah, yang orang mungkin semua dah tahu, iaitu official game store lah. Official ni macam mana? Official store ni bermaksud yang dia memang daripada official lah, daripada originally mana company dan barang game tu dia orang dapat lah, dan bukannya third party. Okay, so nombor dua, apa maksud pula aku cakap ni third party shop? Okay, third party shop ni macam dia seorang orang biasa yang meniaga kat kedai game, dan dia orang ambil daripada supplier dia lah. Supplier dia mungkin daripada official store yang aku cakap nombor satu tadi. So apa yang banknya melalui third party game shop compared to official game store ni, third party game shop akan selalunya lah dia punya barang-barang game diorang ke aksesori diorang lebih banyak compared to official game store. Sebab tu majority orang kalau kat Malaysia ni suka datang kedai game third party shop okay, sebab kat situ diorang boleh dapatkan macam-macam game mungkin ada game lama. Sebab kat official game store macam Sony Center, dia orang tak ada sangat game-game lama. Game dia game yang latest je. Okey, satu lagi jenis kategori tapi aku tak rasa ramai orang tahu lah, iaitu macam kedai game kecil lah, mini game shop. Macam kalau kita tahu zaman kita masa kecil-kecil dulu kan macam ada kedai game kecil-kecil jual game PS2 tapi mostly sekarang tahun sekarang 2021 ni tak banyak lah kedai-kedai game mini game shop yang kita tengok sekarang. Yang majority kebanyakan adalah third party game shop sahaja. Back to the story lah mana yang bagus kan melalui tiga ni ada mini game shop, ada third party game shop dan official game store. Apa yang best ni macam mini game store dengan third party game store ni, kadang-kadang dia orang ada buat offer tau, macam discount. Kadang-kadang kita boleh minta tawar menawar mungkin ada orang suka tawar menawar kat situ, boleh buat dekat third party game shop dengan mini game shop. Tapi satu yang aku suka official game store ni adalah barang-barang dia, kita jadi tak risau, kita jadi tak ragu-ragu sebab barang dia majority akan adalah legit daripada Sony Malaysia. Compare tu macam mungkin third party game shop, kita kena tanya sikit lebih sikit soalan kepada penjual dia lah. Sebab kadang-kadang third party game shop ni mungkin dia orang punya barang yang dia orang ambil mungkin daripada luar negara lain, mungkin bukan official Sony Malaysia, mungkin official Sony China, mungkin official Sony Singapore. So macam third party game shop dengan mini game shop ni, kita kena tanya confirmation lah, betul ke Sony Malaysia, betul ke warranty setahun daripada Sony Malaysia. Jangan warranty setahun daripada kedai je tapi Sony Malaysia tak ada, bahaya. Tapi apanya yang macam aku cakap tadi dekat bestnya third party game shop ni, harga dia mungkin kadang-kadang lebih murah daripada official Sony mungkin dia orang boleh dapat harga murah, dia orang ada supplier dia orang, dia orang boleh dapat bagi free game, bagi free gift mungkin macam-macam lagi yang dia orang dapat offer lebih compared to official game store. Kita pun sekarang tengah PKP ni so bosan duduk rumah, so mungkin sekarang memang aku tahu ramai orang tengah risa-risa kedai game apa yang patut korang beli. So aku harap video ni dapat membantu korang untuk pergi kedai game dan membuat keputusan lah barang yang korang patut beli kat mana, macam mana nak nego dan sebagainya. So harap video ni membantu guys.